Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Ashadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh amma ba'du. Alhamdulillah kita bersyukur lagi kepada Allah Subhanahu Wa Taala dapat kita sama-sama lagi pada kali ini untuk kita belajar mata pelajaran peringkat Islam tingkatan 5 bahagian fiqh. Ha, kali ini kita masuk pelajaran 14. Uh, unit satu, yang ini pengurusan harta selepas kematian. Jadi pengurusan harta selepas kematian ni ada dua unit. Unit satunya ialah wasiat dalam Islam. Kita lihat terlebih dahulu objektif pembelajaran, memahami maksud hukum dan dalil wasiat. Yang kedua, mempelajari cara dan rukun wasiat. Yang ketiga, mengetahui hikmah berwasiat. Dan yang keempat serta kelima, jawab soalan kebat serta jawab soalan di bahagian deskripsi. Baiklah kita lihat maksud wasiat ialah ikrar yang dibuat oleh seorang semasa hidup untuk mengagihkan harta selepas kematiannya menurut hukum syarak. Maknanya ikrar ataupun satu surat dia buat dengan apa ni um, dia janji dia masa dia hidup dia nak agihkan harta itu kepada orang lain uh, ikutlah siapa yang dia suka. Uh, hmm selepas daripada kematiannya. Adalah undang-undangnya uh, mengikut hukum syaraknya, ada peraturan-peraturan yang tertentu. Jadi Ustaz baca sekali lagi, ikrar yang dibuat oleh seseorang semasa hidup untuk mengagihkan harta selepas kematiannya menurut hukum syarak. Hukum wasiat adalah sunat. Ya, kan? Hukum wasiat adalah sunat. Ha? Bila kita tengok kepada dalil ini, dalil wasiat, A'udzubillah rajim. كُتِبَ عَلَيْكُمْ إِذَا حَضَرَ أَحَدَكُمُ الْمَوْتُ إِن تَرَكَ خَيْرًا الْوَصِيَّةُ لِلْوَالِدَيْنِ وَالْأَقْرَبِينَ بِالْمَعْرُوفِ حَقًّا عَلَى الْمُتَّقِينَ آيَة السورة البقرة آية 180 Kutiba alaikum diwajibkan ke atas kamu idza hadara ahadakumul maut apabila aga kamu dah hampir meninggal dunia maknanya kalau kita rasa macam sakit ke apakah ini aa, ayat ni ceritanya intaraka khairanil wasiyah jika dia ada harta maka hendaklah dia berwasiat lilwalidain kepada kedua ibu bapanya wal dan kepada orang yang dekat dengannya bil ma'ruf dengan cara yang baik hakkan pada muttaqin ia menjadi hak bagi orang-orang yang yang bertakwa. Ayat ini kalau kita lihat bila kita nak bila kita baca dan kita terjemahkan tadi kutiba alaikum diwajibkan ke atas kamu ia seolah-olah menggambarkan kepada kita hukum berwasiat ini adalah wajib. Memang benar hukumnya adalah wajib di peringkat awal dulu. Akan tetapi apabila Allah SWT turunkan ayat lain Uh, berkaitan dengan pengurusan harta pusaka, maka ayat ini dinasahkan sebahagian hukumnya. Uh, di sini maksudnya uh, hukum wajib berwasiat itu uh, telah pun uh, diangkat atau hukum wajib berwasiat um, kepada ibu bapa itu tadi dan uh, telah pun dibatalkan dan diganti dengan hukum baru manakala berwasiat kepada bukan uh, bukan waris yang layak menerima harta pusaka uh, masih kekal menjadi hukum sunat sampai ke hari ini sebelum kita pergi dengan lebih lanjut lagi suka ustaz jelaskan bahawa wasiat ini tidak sah jika di uh, jika diwasiatkan kepada ahli waris Ha, siapa ahli waris? Iaitu orang yang memang telah pun ditentukan hak-haknya oleh Allah Subhanahu wa taala ada bahagian-bahagian yang tertentu yang telah pun dijelaskan oleh Allah Subhanahu wa taala maka berwasiat kepada orang-orang ini ha, dikira sebagai tidak sah um, bolehlah dibuat sebagai cadangan tetapi jika tidak ada persetujuan daripada kesemua ahli waris um, wasiat yang dinyatakan itu, wasiat yang dibuat itu uh, kemungkinan akan akan terbatal. Jadi, ambil faham di sini bahawa wasiat hanya untuk um, wasiat adalah dikhususkan kepada orang yang sebenarnya tidak layak menerima harta pusaka. Baik, nanti Ustaz akan jelaskan lagi di bahagian yang berkaitan dengannya. Dalilnya yang kita bacakan tadi, ini terjemahan dia. Daripada hadis sabda Nabi SAW, Ma haqqum ri'im muslim lahu Shayun yusi fihi yabitu laylataini illa wa maktubatun indah. Seorang Muslim tidak dikira berhati-hati jika dia mempunyai sesuatu yang boleh diwasiatkan. Dia tidur selama dua malam berturut-turut, melainkan wasiatnya tertulis di sisinya. Maknanya ini aa, adalah satu galakan supaya menulis wasiat. Begitu juga dengan um, ayat ini ya dengan hadis ini menyatakan bahawa mam ta'ala wasiyatin ma ta'ala sabil dan sunnah sesiapa yang meninggal dunia ketika apabila dia telah ber berwasiat maka dia dikira mati dalam keadaan uh, dalam keadaan yang kita katakan jalan Allah jalan yang benar dan dalam keadaan sunnah uh, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa mata ta'ala tuqan dan dia dikira mati dalam takwa wa syahadah dan, dan sebagaimana orang yang syahid wa mata tamaghfuran lah dan dia mati dalam keadaan dia diampunkan dosa oleh di Allah Subhanahu wa ta'ala okey cara pengurusan wasiat cara yang uh, harta uh, pertamanya lah harta yang diwasiat hendaklah dikira sebaik sahaja kematian pewasiat Maknanya bila matinya orang yang mewasiat, harta tu sebenarnya dah pindah milik. Sebab sebab tu kita perlu menguruskannya secepat mungkin. Kerana si mati bila dia mati, lucutlah segala pemilikan hartanya. Ha, harta itu telah berpindah milik walaupun kita tak tukar nama lagi. Pada hakikatnya dia telah berpindah milik. Maka kita kena segerakan urusan ha, urusan harta itu supaya pemilik baru mempunyai kebebasan untuk menggunakan harta yang diperolehinya itu. Yang kedua harta yang diwasiatkan tidak melebihi daripada satu pertiga daripada keseluruhan harta. Ah, ha, yang nak diwasiatkan itu tak boleh lebih daripada satu pertiga. Ha, ah, tak boleh lebih. Dua pertiga lagi untuk siapa? Dua pertiga lagi untuk ahli waris yang telah pun ditetapkan pembahagiannya oleh Allah Swt dalam ayat berkaitan dengan pembahagian harta pusaka. Yang ketiga dilaksanakan setelah dilangsaikan segala perbelanjaan, pengurusan jenazah dan juga hutang mati. Ah, ha, semua tu dan uh, diselesaikan dulu. Um, jika ada baki selepas tu barulah dia dibahagikan untuk pusaka, dibahagikan untuk untuk pengurus untuk wasiat ini. Rukun wasiat. Ah, bila sebut rukun mesti benda-benda watak-watak utamalah, perkara-perkara utama dalam suatu ibadat, dalam suatu kalau ibadat-ibadat muamalat, muamalat dalam suatu perkara, dia mesti komponen utama. Yaitu pewasiat, penerima wasiat, harta yang diwasiat dan sirah iaitu lafaz yang kita guna. Baik, tak tergambar wasiat tu boleh berlaku kalau tak ada empat perkara ni. Inilah dipanggil rukun. Kalau contohnya, ada puasiat tapi tak ada penerima, tak jadi. Ada puasiat, ada penerima, tak ada harta pun tak jadi. Jadi, tak ada lafaz. Mana nak tahu dia nak buat ke tak nak buat. Kita bukan boleh baca hati orang. Jadi, mesti ada lafaz ha, daripada orang yang ha, me me melakukan atau membuat wasiat itu. Baik, kita lihat satu persatu syarat sira syarat yang pertama bagi pewasiat ialah berakal ha kalau orang gila mewasiatkan sesuatu tak sah yang kedua balik ha kalau kanak-kanak kecil mewasiatkan hartanya tak sah suka rela maknanya ia tidak dipaksa ha suka rela maknanya tidak dipaksa perlu diingatkan bahawa paksaan ini mesti paksaan yang betul-betul paksaan yang mengancam nyawa kalau hanya paksaan macam kita kata uh, paksaan tak nak bayar gaji Ha, paksaan nak buang kerja. Itu tak dikira sebagai satu satu paksaan yang yang dikira valid dari sudut syarak. Ha, paksaan yang dikira valid lah. Ia mengancam nyawa dan diancam oleh orang yang nampak gayanya ada kemampuan untuk melakukan ancaman ha, yang dia katakan itu. Yang keempatnya adalah merdeka. Maknanya orang hamba, ha, hamba tidak boleh mewasiatkan. Memang hamba pun dia tak ada. Tak ada harta apa yang nak diwasiatkan kepada kita. Baik. Syarat sah pewasiat dan penerima wasiat macam mana? Diketahui dengan jelas sama ada individu tertentu atau organisasi. Nak bagi pada siapa mesti tahu siapa yang nak dibagi. Orang ke, ya, ha? Or, organisasi ke, siapa nama dia mesti jelas. Kalau tak kita nak bagi, tak tahu nak bagi dengan siapa, mana boleh macam tu. Okey, yang kedua masih hidup. Orang yang nak diberi itu masih hidup, tidak sah wasiat kepada orang mati. Ah, rugi mati tu dia yang harta dia orang ambil. Macam mana kita nak bagi harta kita pada dia? Okey. Yang ketiga mempunyai kelayakan untuk memiliki dan menguruskan harta. Orang menerima tu dia ada kelayakan terima. Kelayakan mengurus. Kalau dia pun merupakan orang yang dirampas hartanya, disita hartanya, tak layak menguruskan harta, maka dia tidak layak menerima menerima wasiat itu. Syarat sah wasiat di sebelah harta yang eh, dan sudah harta yang diwasiatkan harta bernilai harta yang boleh dipindah milik harta yang harus dan bukan sesuatu yang haram maknanya nilai ada nilai harta tu boleh pindah milik harta tu harus maknanya bukan harta-harta yang haram Aa, ataupun barang-barang yang haram walaupun ada nilai dan usul orang jual beli tapi syarak tidak mengira nilai bagi perkara-perkara haram tersebut Syarat sah wasiat yang seterusnya adalah sirah. Apa dia sirah? Lafaz wasiat. ni, yani, lafaz wasiat boleh diguna sama ada jelas atau kiasan. Mana, macam mana jelas? Aku wasiatkan hartaku selepas mati kepada Muhammad. Okey. Ha, macam tu. Lebih kurang. Aku wasiatkan satu per tiga. Atau aku wasiatkan kurang dari satu per tiga. Aku wasiatkan sepuluh ribu. Dengan syarat sepuluh ribu tu kurang daripada satu per tiga. Kepada Muhammad setelah aku mati. Maka, itu dia panggil sebagai lafaz yang jelas. Kalau kiasan, hartaku ini untuk Muhammad setelah ku mati. Ha, dia niat, dia niat untuk wasiat. Ha, maka boleh juga berlaku begitu. Kemudian penerimaan wasiat berlaku selepas kematian pewasiat. Ha, nak terima bila? Kena tunggu mati dulu lah. Kalau mati, barulah dapat. Ha, baru dapat harta yang yang diwasiatkan itu. Okey. Ustaz ulang balik sedikit. Lafaz wasiat boleh diguna sama ada jelas atau kiasan. Bagi orang yang menulis wasiat, dia kena ada niat. Di samping tulisannya itu, dia niat. Ini untuk diwasiatkan kepada seseorang Kadar wasiat aa, Dah pun kita sebutkan tadi Tidak melebihi satu per tiga aa, Ceritanya daripada Sa'ad bin Abi Waqas Sa'ad berkata Ya Rasulullah Innali malan wala yari Illa binatulli aa, Wahai Rasulullah Aku ni ada harta Dan tidak mewarisiku Melainkan seorang je Anak perempuan aku je Yang akan mewarisi harta aku Maknanya Sa'ad bin Abi Waqqas ni tak ada anak Kecuali seorang anak perempuan dia Lalu dia bertanya, Afa usi bithulu mali Boleh tak ya Rasulullah aku wasiatkan dua pertiga daripada hartaku? aku? nak wasiat kepada orang, orang luar, satu pertiga tinggal untuk anak aku. Rasulullah menyatakan bahawa, La, tidak, tak boleh. Rasulullah bersabda, La, tidak. Qala. Lalu saat pun bertanya lagi, Fabi kalau separuh ya Rasulullah. Kalau dua pertiga tak boleh separuh macam mana? Lalu Rasulullah menjawab lagi, La, tidak. Qala fathulusu. Kalau satu per tiga macam mana? Lalu Rasulullah menyatakan Al-Thuluthu Satu per tiga Wa-Thuluthu Kathir Dan satu per tiga itu banyak Maknanya limit dia tu satu per tiga Lalu Rasulullah menyambung Innaka antadharu warathataka agniya Khairun min antadharuhum alatan yatakaffafunan nas Sesungguhnya engkau Jika engkau tinggalkan warismu kaya Lebih baik daripada kamu tinggalkan dia miskin um, miskin dan yatakaffafuna nas meminta-minta pula dengan orang lain. Jadi lebih baik tinggalkan dalam keadaan dia mempunyai harta. Baik. Ha, uh, ini terjemahan bagi hadis tadi. Kemudian kita lihat hikmah pensyariatan wasiat mendapat ganjaran pahala yang berpanjangan walaupun selepas meninggal dunia. Maksudnya jika kita wasiatkan harta kita itu kepada Uh, masjid contohnya masjid gunung diguna oleh orang lama uh, orang dengan dengan renovation yang kita buat yang dibuat dengan duit kita tu maka kita dapat pahala selepas kita meninggal dunia yang kedua menjamin kelangsungan operasi sebuah organisasi melalui dana daripada wasiat maknanya organisasi sekolah-sekolah tahfiz contohnya jika kita wasiatkan harta kita sebahagian daripada harta kita kepada dia maka organisasi tadi mahat tahfiz tadi akan dapat berjalan dan dapat mendidik anak-anak menjadi pembaca Al-Quran, orang yang faham Al-Quran dapat beramal dengan Al-Quran, maka kita dapat pahala berpanjangan daripada harta yang kita tinggalkan itu. Hikmah pensyariatan wasiat menjaga kebajikan orang yang hampir dengan si mati seperti anak angkat atau anggota waris yang tidak boleh menerima harta pusaka. Ini telah pun Ustaz sebutkan tadi bahawa harta dua per 3 lagi dah ada peruntukan dia ha, untuk ahli waris anak, isteri, suami, ayah, ibu ada dah orang tu terima. Maka ada orang yang berada dalam keluarga kita tapi bukan adik-beradik kita, bukan apa semua sekali tu, maka orang-orang ini orang-orang ha, ni mereka tidak layak terima harta pusaka. Maka orang ini jika nak dijaga kebajikan mereka, si mati mungkin dia bela seorang anak angkat, dia pun ha, buasiatkan wasiatkan 1/3 atau kurang dari 1/3 hartanya itu kepada anak angkatnya ini ataupun dia ni uh, sakit tidak di tidak dijaga oleh anak-anaknya mungkin anak anak berada jauh tak boleh nak balik tapi dia dijaga oleh kawannya dijaga oleh jirannya maka sebelum dia meninggal dunia dia pun tulis siap-siap wasiat wasiat untuk apa kurang daripada 1/3 satu, satu atau kurang daripada hartanya diberikan kepada sekawannya atau diberikan kepada jirannya yang menjaga kemaslahatan dia semasa dia sakit jadi itu boleh berlaku begitu. Seterusnya memanfaatkan harta bagi tujuan kebajikan masyarakat melalui wasiat. Ha? harta tu boleh digunakan untuk kebajikan ha, masyarakat ha, dengan wasiat yang kita berikan itu. Soalan kehebat, ha, lalai tulis wasiat punca bahagi harta tertangguh. Berdasarkan keratan akhbar, jelaskan pandangan anda tentang isu berikut. Ah ha, isu inilah, isu uh, wasiat ni. Baik. Jawapan yang Ustaz berikan, tiada kesedaran tentang kepentingan wasiat kerana kurang pendedahan terhadapnya. Kesannya masih ramai umat Islam menganggap ah yang ianya tidak penting. Kesimpulannya, kita hendaklah mengambil berat berkaitan perkara ini agar pengurusan harta umat Islam lebih tersusun. Perhatikan pada kerana kesannya, kesimpulannya kita hendaklah agar yang Ustaz jadikan sebagai frame bagi jawapan, mudah-mudahan ia jadi panduan bagi kamu semua pelajar-pelajar sekalian untuk menjawab soalan kebat dengan baik. Baik, kita dah sampai kepada penghujung. Sebagai penutup, klik link di bahagian deskripsi di bawah video ini untuk menjawab soalan. Uh, dan jangan lupa share dan subscribe video ini. Ustaz ucapkan sekian. Terima kasih. Aku lukaulihadha wa astaghfirullahalazim. Liwalakum wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.